Pelanggan domestik Tenaga Nasional Berhad TNB bakal menerima penyata terperinci Bantuan Prihatin Elektrik BPE bagi bulan April, Mei dan Jun. Penyata itu akan diterima pelanggan beserta bil pada bulan Julai dalam masa 7 hari melalui pos selepas pembacaan meter dilakukan. TNB dalam kenyataannya memaklumkan tindakan pembacaan meter di premis pelanggan akan bermula pada 3 Julai dan akan diberikan notis makluman mengenai tindakan itu. Pemberian BPE yang diumumkan kerajaan bersama TNB pada Jun lalu telah memanfaatkan 7.66 juta pelanggan domestik melalui pembiayaan penggunaan elektrik percuma hingga RM231 sepanjang PKP akan dinyatakan dalam bacaan bil sebenar. Selain itu, pengguna domestik yang menggunakan elektrik antara 601 sehingga 900 kilowatt per jam sebulan akan menikmati diskaun 10%, iaitu tambahan 8% daripada kadar diskaun sedia ada sebanyak 2% bermula April hingga September tahun ini.